Kita kena tahu asal-usul Majlis Perundingan Negara. Ini sebenarnya berlaku selepas kacau bilau pada tahun 1969. Saya pada masa itu berkhidmat sebagai peguam pada perikatan. Jadi pada hari pilihan raya tahun 1969, parti perikatan telah hilang banyak kursi. Dua hari kemudian, ada perarakan. Hari itu sebenarnya saya sedang berusaha nak menasihatkan Tun Tan Hussein yang menjadi Presiden MCA supaya jangan tinggalkan kerajaan. Tun Razak dan Tunku buat keputusan supaya diadakan National Operations Council. Jadi sementara itu juga, Tun Razak rasa patut kita dengar pandangan daripada semua wakil masyarakat. Dan hari Majlis Perundingan Negara ini, kita jemput daripada semua parti. Jadi kita juga jemput beberapa orang lain. PG Lim, AlHaj, Tan Sri Asyagani. Jadi tujuannya, wujudkan satu Malaysia yang masyarakatnya kepada beberapa kaum. Kita membuat keputusan supaya apa yang dibincangkan tak boleh dibedahkan kepada umum. Hasil daripada itu, Rukun Negara dan satu lagi, Dasar Ekonomi Baru. Ada beberapa orang dalam majlis itu yang agak aktif. Salah satu daripadanya ialah Allahyarham, Tun Ghazali Syafiq. Ada beberapa orang lain yang diundang, termasuk Profesor Kukir Kim, Ketijah Ahmad dan lain-lain lagi. Tokoh supaya dia boleh menyediakan itu. Dan kita pindah mana yang perlu dan akhirnya jadilah Rukun Negara. Jadi kuat kuasa boleh dikatakan serta-merta wujud sebagai rakyat Malaysia. Tujuan Rukun Negara itu ada panduan dia, ada mukadimah dia. Kita nak mempersembahkan kepada semua rakyat supaya inilah kita bersatu padu.